Mu ya Allah, aku berdiri di atas bumiMu ya Allah. Dengan ajaranMu ya Rasulullah. Aleyhi Salam. Aku berjalan di atas bumiMu ya Allah. Aleyhi Salam. Hanya dengan cintaku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين Tidak haura, tidak kuasa, tidak kecuali Allah Alaih Alaihi Wasallam. Ama pada Allah kasih. Terima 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 kasih tajuknya tawaduk tawaduk daripada perkataan arab dan antara perkataan yang perkataan arab yang menjadi masyhur di kalangan orang Melayu tanpa perlu ditanya terjemahannya ialah tawaduk sebut tawaduk semua orang Melayu faham yang itu adalah satu sifat satu akhlak yang mahmudah akhlak yang mulia yang perlu ada pada semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selama ni mungkin kita uh, hanya melepaskan sifat tawaduk itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaja. Sedangkan sifat tawaduk rendah diri itu adalah wajib hukumnya untuk diamalkan oleh semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Inna Allah auha ilayya an tawadhu. Allah telah mewahyukan kepadaku untuk kesemua umatku an iaitu tawadhu bertawadu'lah kalian. Rendah dirilah kalian. Tawadu'u ni arahan untuk ramai. Maksudnya, bertawadu'u ni bukanlah sifat yang memang kita selalu dengar daripada Nabi SAW. Dan ia juga rupa-rupanya adalah wajib untuk saya yang bercakap. Mereka yang datang merakam dan tuan-tuan yang datang mendengar. Wajib kita bersifat tawadu'u. Tawadung itu untuk siapa dan kepada siapa? Tawadung itu wajib kepada ke atas setiap umat Nabi Muhammad dan tawadung itu untuk Allah, tawadung itu untuk Rasulullah, tawadung itu untuk umat Nabi Muhammad untuk ulama ummah dan tawadung itu juga untuk setiap ataupun tawadung itu juga kepada setiap. Uh, umat Nabi Muhammad yang ada di kiri dan kanan kita. Maksudnya kalau kita tanya kepada siapa kita nak tawadhu' at-tawadu'u At lillah jawab para ulama tawadhu' itu adalah kepada Allah. Tawadhu' dengan Allah. Rendah diri dengan Rasulullah. Rendah diri dengan para ulama. Dan rendah diri dengan afradil ummah. Dengan setiap umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sebut di dalam Al-Quran surah As-Syu'ara ayat 215. Wa khfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Wahai Muhammad, rendahkan sayapmu kepada siapa? Rendahkan sayapmu iaitu tawaduklah wahai Muhammad liman ittaba'aka minal mu'minin kepada pengikut-pengikut kamu di kalangan orang yang beriman. Allah Subhanahu wa taala mengarahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan sahaja untuk tawaduk kepada Allah bahkan Allah juga mengarahkan kepada Rasulullah yang sememangnya tinggi kedudukannya di sisi Allah. Seorang yang memang mulia, seorang yang memang tinggi akhlaknya pun diarahkan oleh Allah untuk tawaduk rendah diri dengan umatnya liman minal mu'minin kepada mereka yang menjadi pengikut kamu di kalangan orang yang beriman kalau nabi pun diarahkan oleh Allah untuk tawaduk siapalah sangat kita dibandingkan dengan nabi sallallahu alaihi wasallam untuk takabur sombong bongkak di hadapan umat nabi dan umat Islam yang lain sewajib dan selebih terlebih wajar bagi saya dan kita semua untuk lebih tawaduk dan merendahkan diri kita kepada semua umat, semua umat yang lain. Dan sekali lagi Allah sebut berkaitan dengan tawaduk. Wala tamshi fil ardi maraha. Surah Al-Isra ayat 37. Innaka lan takhriqal ardh walan tablughal jibala tula dan janganlah kamu berjalan di atas muka bumi Allah maraha dalam keadaan yang bongkak innaka lan takhriqal arda dengan sifat bongkak kamu itu kamu tidak dapat menembus muka bumi Allah manusia yang paling bongkak berjalan di atas muka bumi Allah dia tak akan boleh membelah bumi dengan sifat bongkaknya walau siapa pun dia walau apa pun pangkatnya kemudian kata Allah walan tablughal jibala tula dan kamu juga dengan sifat pangkat kamu tidak akan menjulang setinggi gunung maka dengan sebab itu Allah mengarahkan saya dan kita semua melalui ayat-ayat yang banyak di dalam al-Quran yang telah saya bacakan balik tengok balik ayat-ayat ni renung balik ayat-ayat al-Quran kerana ayat Al-Quran bukan sahaja tuan-tuan baca, bahkan tuan-tuan renung, tadabur untuk mendapatkan makna yang disampaikan oleh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. tadi kita baca Asy-Syu'ara ayat 215. Kemudian yang kedua kita baca Al-Isra ayat 37. Dalam dunia ni, tuan-tuan yang dirahmati Allah, Ada tiga benda Setiap kali kita bagi Dia akan bertambah Ada tiga perkara yang Nabi sebut Setiap kali tuan-tuan bagi Ia akan bertambah Walaupun dengan pandangan awal Nampak seperti berkurang Tetapi dengan pandangan yang lebih dalam Rupa-rupanya Allah menambah tiap-tiap kali tiga perkara ini diberikan. Nabi sebut dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda satu ni benda yang bagi kemudian akan bertambah naqasat sadaqatun min mal Sesungguhnya sedekah tidak akan mengurangkan harta kalian. Perkara pertama yang Nabi sebut, yang setiap kali bagi akan bertambah, ia satu ialah sedekah. Tajuk sedekah ni masyhur. Cuma ada orang dia telah pun merasakan keajaiban sedekah dan ada orang sampai hari ini umur dah 30, umur dah 40, umur dah 50 umur dah 60 dia belum melihat dan belum merasakan keajaiban sedekah dia tak nampak yang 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 Allah janji dalam Quran yang Nabi janji dalam hadis setiap yang diberikan melalui sedekah Allah akan ganti bermula daripada 10 hinggalah 700 kali ganda dan lebih dia tak nampak yang dia nampak kalau dia bawa ke masjid 10 diberikan 5 mesti tinggal 5 takkan jadi 50 itulah pada pandangan awal tetapi orang-orang yang beramal dengan lama sedekah bila Allah tunjuk keajaiban dan kelebihan sedekah tuan-tuan akan tengok orang-orang yang biasa sedekah tidak akan lagi meninggalkan sedekah dalam kehidupan mereka dia tak tinggal dah satu Perkara kedua, yang setiap kali kita bagi, nampak seperti kurang, nampak seperti hina. Tetapi Allah tambah. Pandangan awal nampak kurang, tapi di, jika dipandang dengan pandangan yang mendalam, pandangan yang jauh, dan dihayati, beliau akan nampak bahawa Allah akan tambah perkara tersebut. Iaitulah yang disebutkan oleh Nabi. Ma zadallahu abdan bi'afwin illa izzah tidak akan mengurangkan setiap kali seseorang hamba itu memaafkan kecuali kata nabi Allah akan mengangkat kedudukannya izzah dia lebih mulia macam mana ustaz tak faham maksudnya memberikan kemaafan itu akan menambahkan kemuliaan orang tu selalunya bagi maaf ni kita nampak macam kalahlah Kan? Lawan bertengkar. Lawan-lawan bertengkar. Akhirnya kita pun mengatlah. Kita kata tak apalah. Saya minta maaf. Saya bersalah. Padahal dia yang undur kereta dia tadi. Tak tengok belakang. Dia kata kita parking tempat salah. Ai, macam jadi je ustaz. Tak ada ni contoh. Tak ada kena-mengena. Bila dah beragor dengan kereta kita. Bila keluar dua-dua orang. Bertengkar. Bertikam lidah. Akhirnya kita pun mengatlah. Kita kata kita, kita pun... Kita yang minta maaf, kita tak saya minta maaf. Nabi kata setiap permohonan ataupun kemaafan itu sebenarnya menambahkan keizahan dan kemuliaan orang itu. Pada pandangan awal nampak macam kalah ha? nampak nampak dia kalah. Akan tetapi sebenarnya pada akhirnya dia menambahkan kemuliaan orang itu. Dan yang ketiganya kata Nabi Muhammad SAW. Benda yang setiap kali kita beri akan ditambah oleh Allah iaitulah kata Nabi wa ma tawadaa ahadun lillah illa rafa'ahu Allah Setiap kali seseorang itu tawaduk di hadapan hamba-hamba lain Di hadapan mana-mana umat lain Di hadapan mana-mana manusia lain kerana Allah Rafa'ahullah Allah pasti angkat dia tetapi pada pandangan awal nampak macam nampak leke. Nampak tak ada standard ustaz. Kalau mengalah ni tak ada standard. Kita kalau lawan ustaz, biar lawan sampai habis. zaman hari ni. Seolah-olah pertimbangan dosa dan pahala sudah tak ada pada masyarakat hari ni. Kalau bertikam lidah sampai tiga keturunan. Kalau bermusuh sampai bertahun berpuluh-puluh tahun. Tak ada siapa yang nak tarik diri, tak ada siapa yang nak tawaduk, sebab pada pandangan mata kasar Seolah-olah yang tarik diri Seolah-olah yang tawadung itu akan Dikira kalah Dan dikira bersalah Apabila seorang cicit Nabi SAW Yang bernama Ali Ibn Hussein Zainul Abidin Gelarannya Zainul Abidin As-Sajjad Cicit Nabi Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib Cicit lah Seorang yang alim Warak Dan banyak ibadat Semua, dia kumpulkan semua Ali ibn Zainil, Ali Zainil Abidin ini Kalau dia mengerjakan haji Maka yang yang akan Berjalan di belakangnya Yang akan mengiringi Ali Zainal Abidin As-Sajjad ini lebih ramai daripada khalifah Islam ketika tu. Kumpulan khalifah ni pun dah ramai dah. Khalifah Amirul Mukminin pada zaman tu. Pada zaman pemerintahan Umayyah. Apabila kumpulan haji yang diketuai oleh Amirul Mukminin datang dengan menteri-menteri tuan-tuan tahulah dia akan jadi jadi escort ramai tu. Tiba-tiba datang satu kumpulan lebih besar daripada kumpulan tu. Orang akan bertanya, kumpulan siapakah itu yang lebih ramai? Taklah di belakang dia. Mereka pun sebut itu rombongan yang mengiringi cicit Nabi sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Hussein Zainal Abidin. Ada orang dia hati dia tak elok. Dia pergi ke depan Ali Zainal Abidin. Dia nak tengok ini cicit Rasulullah yang berakhlak seperti akhlak Nabi, yang tawaduk seperti Nabi, yang ibadahnya seperti Nabi, dia pun sampai di depan Ali Zainal Abidin, dia pun kata, adakah Tuhan yang digelar oleh orang ramai sebagai Zainul Abidin, lambang kepada semua orang-orang yang beribadah, satu gelaran yang hebat. Maka dijawab oleh Ali Zainal Abidin, ya, orang memanggilku begitu. Dia kata kamu bukan Zainul Abidin, kamu Syainul Abidin, kekejian kepada orang-orang yang buat ibadat. Dia maki di hadapan, bukan di belakang. Kalau di belakang, nanti boleh gagah lagi. Dia pergi di depan dia maki. Lalu Ali Zainul Abidin pun senyum kepada lelaki ini. Nampak entah? Bukan, bukan senang. Orang datang depan kita. Orang kata, eh bodoh. Oh, yang tu pun panah dah. Ali Azza Abidin menghadiahkan senyuman dia senyum macam Nabi seperti Rasulullah kemudian dia kata ya, ya benar akhi wahai anak saudaraku itu panggilan orang Arab semua yang kamu sebut tentangku adalah benar. Selepas dia dia kina Ali Zainal Abidin, dia kutuk lagi, dia kutuk lagi, dia kutuk lagi. Sampailah dia berhenti, barulah Ali Zainal Abidin kata, Wahai ibnu akhi semua yang kamu sebut berkaitan dengan diriku tadi adalah benar wama khafiyanka a'zam dan banyak lagi kecelaan yang tidak kamu tahu tentang diri aku adakah kamu mempunyai apa-apa keperluan untuk aku lakukan kepada kamu sebab tadi kamu dah bagi nasihat kepada aku tuan dia kata yang tu nasihat dia kata ada apa tak saya boleh tolong kata Ali Zainal Abidin sebab tadi telah bagikan nasihat kepada aku. Manusia ni tuan-tuan bila hati dia, dia keras keras macam mana pun hati satu orang manusia bila dia datang buat kebaikan kita balas dia buat kejahatan dan kita balas kejahatan itu dengan kebaikan ini formula yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan betapa susahnya formula ini untuk diamalkan di akhir zaman. Membalas kejahatan manusia lain dengan kebaikan memang susah. Tapi yakinlah tuan-tuan, tiap-tiap kejahatan yang dibalas dengan kebaikan, tuan-tuan pasti akan melihat sendiri hasilnya dengan mata tuan-tuan sebelum tuan-tuan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Mesti kita tengok, insya-Allah. Sebab tu apabila lelaki ni dia datang di depan cicit Nabi Ali Zainal Abidin, dia cerca Ali Zainal Abidin, dia maki Ali Zainal Abidin. Lepas satu satu, selepas satu satu, selepas satu satu. Tiba-tiba Ali Zainal Abidin hanya senyum dan dia kata sebenarnya aku lebih teruk daripada apa yang kamu sangkakan. Boleh tak aku nak tolong kamu sebab tadi kamu nasihatkan aku? Kata para ulama bakar rajul menangis lelaki ni. Nangislah tuan-tuan dia kata asyhadu annaka ibnu rasulillah aku mengaku bahawa kamu adalah anak cucu cicit nabi sallallahu alaihi wasallam maka hadi zanal abidin tanya kenapa kamu buat macam ni tadi aku jalan kemudian ada satu kumpulan orang panggil aku panggil dia laki ni dia kata wahai fulan orang tahu dia ni laki ni memang bangai dia memang memang panggil macam tu lah. Tuan-tuan kita di tempat kita pun kita tahu. Kan? Kalau ada orang yang memang panggil tak elok semua ni, kita kenal dia. Maka satu kumpulan orang panggil lelaki ni, kalau kamu boleh menyebabkan Ali Zainal Abidin marah dan memaki hamun kamu, kami akan berikan kepada kamu seribu dinar. Seribu dinar. Seribu dinar ni berapa ratus ribu ringgit sebab tu dia pergi dan maki, memaki Hamun Ali Zainal Abidin. Kemudian daripada itu kata Ali Zainal Abidin. Dia pun mengarahkan pengikut-pengikutnya yang ada ketika tu Dia kata, bukankah kita ada seribu dinar? Dia orang jawab, ya. Bagi pada lelaki ini. Dapat seribu pula. Subhanallah. Ha? Jadi dengan dengan akhlak yang macam tu boleh mengubah manusia. Dengan formula, membalas kejahatan orang dengan kebaikan. Allah akan tunjukkan kepada kita insya-Allah perubahan di hadapan mata kita sama ada ketika itu ataupun selepas itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu lagi dalam segmen bacalah untuk program Al-Kuliah bersama saya Andi Iskandar. Uh, minggu ini buku yang saya nak kongsikan ini, um, kalau sekali baca um, menunjukkan satu sentimen yang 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 dibawa oleh junjungan besar Rasulullah Sallam uh, satu tentang tangisan, satu tentang kemarahan. Uh, jadi buku ini tajuk dia um, agak agak kuat dan berat. Uh, cuma ada, ada sebab kenapa dihimpunkan uh, tangis dan marah. Senang cerita saya kongsikan tajuknya lah tangis dan marah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyingkap rahsia-rahsia di sebalik tangisan dan kemarahan Rasulullah. Ini uh, tulisan Misbah Majidi, uh, karya Kemilau Publika, yang uh, Berhad. Uh, buku ini menjurus kepada peristiwa-peristiwa yang menyebabkan Rasulullah menangis dan Rasulullah marah. Uh, pada masa yang sama, um, yang buat saya tertarik ialah walaupun ada ketika Rasulullah marah, marah tu sebab marah apabila agama tu diperlekeh dipermain ataupun dipertikai itu kemarah Rasulullah. Maknanya marah dalam mempertahankan agama bukan marah sebab ikut emosi. Ah okey dan tentang tangisan lebih menjurus kepada hati yang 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 tersentuh kerana melihat diri ini sebagai hamba Allah yang hina itu setiap kali yang dilakukan dalam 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 solat dalam doa ya yang Rasulullah sering uh, sering panjatkan kepada kepada Tuhan dan antaranya air mata yang dikatakan menitis tak kala melihat kesengsaraan dan penderitaan yang dialami oleh umatnya betapa sayang dan kasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap umatnya itu yang menitis air mata sentiasa jadi buku ini menjadi iktibar Uh, untuk kita semua. Uh, memang panjang uh, ataupun kisahnya kalau diikutkan dengan isi kandungannya memang berjele-jele bab demi bab cerita tentang bicara tangis dan marah Rasulullah terhadap peristiwa tertentu dan juga terhadap orang-orang tertentu. Dan yang menarik perhatian saya, ini saya terkejut bila saya baca salah satu daripada uh, kisah kemarahan Rasulullah. Um, sebelum tu buku ni straight forward ya. Yeah? Uh, tidak ada grafik, tidak ada apa, semua pengkisahan yang di, dinukilkan dalam dalam cara yang lebih ringkas. Uh, sama ada marah ataupun uh, bersedih dengan dengan peristiwa ataupun dengan individu. Okey, yang saya sebutkan tadi saya terkesima atau terkejut dengan salah seorang individu yang dimarah ataupun yang buatkan Rasulullah marah ialah di muka surat 216. Kemarahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Bilal bin Rabah. Antara sahabat yang dikasihi pun Rasulullah marah. Kenapa Rasulullah marah? Ini sunan Al-Bahaki, karya Al-Bahaki. Uh, saya kongsikan di sini. Abdullah bin Omar meriwayatkan, suatu hari Bilal bin Rabah mengumandangkan azan subuh sebelum waktu subuh tiba. Mendapati hal tersebut, Rasulullah SAW marah sambil berkata, Wahai Bilal, jangan mengganggu orang yang sedang beristirahat di tempat tidur mereka. Jangan mengumandangkan azan kecuali tepat pada waktunya. Ini Bilal, orang yang pertama yang mengumandangkan azan pun ditegur dan dimarah oleh Rasulullah kerana tidak berlaku adil, tidak melaungkan azan tepat pada waktunya. Awas sikit pun, maknanya Islam itu mementingkan keadilan. Walaupun ini sahabat yang dikasihi, masih lagi perlu ditegur apabila melakukan ketidakadilan bayangkan ini bilal bin rabah bukan orang lain ya eh? radhiyallahu an um, ada lagi individu umar al-khattab pun ada isteri nabi pun ada uh, tapi bukan cerita tentang marah saja ada sebab kenapa penceritaan ini di, di dikongsikan dalam buku ini jadi uh, buku ini mengajar kita untuk apabila kita nak marah tentang sesuatu bukan kita tak boleh marah itu fitrah manusia tapi ada sebab kenapa kita nak melempiaskan kemarahan dan ada sebab kenapa kita ingin atau kita perlu menangis. Dapatkanlah buku ini betul-betul memberi kesedaran kepada kita semua yang ingin menjadi insan yang lebih baik sebab kita ni uh, berinteraksi dengan masyarakat. Kita tak boleh ikut fikir kepala dan hati kita saja kan. Dapatkanlah buku ini. Tangis dan marah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian lawan kepada sifat tawaduk ini ialah takabur. Takabur juga bahasa Arab. Bermaksud besar diri. Bangga. Bongkak di hadapan orang lain. Itu takabur. Sekiranya seseorang tidak bersifat dengan tawaduk, maka dia akan bersifat dengan takabur. Dia tak ada tak ada sifat duduk tengah-tengah ustaz. Saya tawaduk pun tak boleh, takabur pun tidak. Saya tengah-tengah. Sifat apa tengah-tengah? Dia sama ada tawaduk ataupun kamu bersifat dengan sifat takabur. Wal'iyadzubillah. Berhati-hati. Sebab tu kena latih diri kita. Sekejap lagi saya akan sebut. Apa yang diajarkan oleh Nabi untuk membuang takabur daripada diri kita. Untuk membuang takabur daripada diri kita. Ketika Iblis Yang ketika itu bernama Azazil Beribadah sebaris dengan para malaikat Di langit sana Beribadah sebaris dengan Jibril AS Israfil, Mikail dan malaikat-malaikat lain Kemudian Allah menciptakan Nabi Adam <coughs> Ini tuan-tuan kita nak sebut tentang bahaya takabur. Setelah Allah menciptakan Nabi Adam, jasadnya siap dimasukkan ruh. Allah SWT arahkan siapa untuk sujud. Allah arahkan ke semua para malaikat untuk sujud. Ketika tu jin ada di muka bumi. Binatang-binatang ada di muka bumi. Makhluk yang paling ramai di dalam alam ni tuan-tuan ialah Malaikat Di celah-celah malaikat ini ada satu makhluk Dia bukan malaikat tetapi mulia Siapa? Iblis Dia daripada kalangan jin Mulianya Iblis ini ketika itu ha, Jangan cut ayat tu ha. Cut ayat tu mulianya Iblis ketika tu habis ha. Bahaya tu Iblis ini dia boleh beribadah satu saf dengan para malaikat yang kibar, yang besar. Bahkan kata Ibnu Abbas, Ibnu Abbas sahabat Nabi yang merupakan orang yang paling alim tentang tafsiran Al-Quran, kata Ibnu Abbas, "A'lamul malaikah." Ketika tu yang paling alim di kalangan malaikat adalah iblis. Tuan-tuan paling alim dia Adakah setelah dia turun ke muka bumi dia, dia jadi jahil? Tidak. Dia bawa turun sekali dengan ilmu yang dia miliki tapi dia tidak membawa imannya. Dia tak ada iman dan dia tidak ada akhlak. Iman dan akhlak ditinggal dan dicabut oleh Allah Azza wajalla. Kenapa tuan-tuan? Iblis yang dahulunya merupakan yang malaikat di kalangan malaikat dia yang paling alim. Iblis yang dahulunya beribadah sebaris dengan para malaikat malaikat kanan apabila Allah arahkan untuk semua malaikat yang ada ketika tersujud ke semua para malaikat sujud 99.99 .99. kecuali seorang dia tak sujud Allah tanya iblis dalam keadaan Allah Maha mengetahui ya iblis wahai iblis ma mana'aka an tasjuda id amartuk apa yang menghalang kamu untuk sujud aku yang arah kamu kata iblis tengok ana khairun minhu aku lebih baik daripadanya yang ni punca takabur jaga-jaga apabila satu orang dia merasakan diri dia lebih baik daripada orang lain lebih mulia daripada orang lain lebih hebat daripada orang lain ketika itu dia akan takabur dan merendahkan orang lain bahaya dengan takabur dan keengganan iblis itulah dia menjadi makhluk pertama yang melakukan maksiat dan kemungkaran kepada Allah di tujuh petala langit. Yang pertama. Maksiat pertama yang dilakukan di tujuh petala langit adalah maksiat kibar. Iaitulah maksiat tidak tawaduk dengan arahan Allah. Tidak tawaduk dengan kemuliaan yang asalnya Allah berikan kepadanya. Dia tak tawaduk. Bahaya tuan-tuan. Takabur ni sangat sangat bahaya siapapun kita Tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana Nabi tawaduk dengan orang yang berada di sekelilingnya. Nabi dengan para sahabat. Nabi dengan ahli keluarga. Nabi dengan hamba abdi. Nabi dengan kanak-kanak. Kanak-kanak. Apabila Nabi lalu di kawasan yang ada kanak-kanak, Nabi akan berhenti dan tanya kepada mereka, itu dan ini. Sebab tu tuan-tuan tengok dalam kitab Asy-Syama'ilul Muhammadiyah. beli kitab Asy-Syama'ilul Muhammadiyah. Ada banyak terjemahan bahasa Malaysia sekarang ni. Karangan Al-Imam At-Tirmizi. Dalam tu ada satu hadis kata Sayyidina Anas An bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam la yukhalituna. Nabi selalu bergaul dengan kami. Siapa kami dalam hadis tu? Kami dalam hadis tu ialah kanak-kanak. muda lima tahun, enam tahun, tujuh tahun. Senanas kata, Nabi selalu berhenti dan bergaul dengan kami. Menyapa kami. Kalau hari ini kita tengok lalu tepi satu kumpulan muda main, siapa nak berhenti? Budak-budak, Ustaz. Kerja pun banyak, Ustaz. Kita ada banyak, banyak kerja lain lagi Ustaz takkan nak berhenti. Nabi berhenti bukanlah Nabi main sekali. Kalau tengok budak-budak main guli Nabi meminta main lima biji hutang. Satgi saya bayang balik bukan sampai tahap main tapi Nabi akan berhenti. Nabi tanya, "Kalian main apa?" Kata Sina Anas, Nabi pernah berhenti. Adik aku kata Sina Anas, adik Sina Anas, adik saudara seibu, Sina Anas Ibn Malik. Nama Kabsyah, ha? Kabsyah Adik Syedina Anas Talha Nabi pun berhenti Sambil melihat Kabsyah Ibn Talha ni Dia pelihara burung Dia pelihara burung Dia main Kemudian burung peliharaannya tu mati Bila Nabi lalu hari yang kedua Nabi pun berhenti Nabi tanya Ya Aba Umair Ma fa'alan nurair Nabi panggil dia Abu Umair Kemana Nugair? Apa yang Nugair buat? Nugair ni burung kecil tu Burung peliharaan Kabsyah tadi Nama Kabsyah ni nama Nama sahabat ni Wahai Abu Umair Nabi tegur dia Nabi siapa kanak-kanak tadi? Ma fa'alan Nugair Kemana burung Nugair Yang kamu main Beberapa hari sebelum ni Maka Abu Umair pun Nangis Sebab? Sebab sedih Tuan-tuan, seolah-olah Nabi jadi macam jadi geng lah. Lalu pula tepi remaja, semua ada motor, contohlah lima enam orang kan duduk atas motor Nabi Nabi pun tengok ni dah tukar minyak tuti kah? Contoh Nabi tanya. Eh motor baru beli kah? Nak Nabi menyapa kanak-kanak, Nabi menyapa para remaja pada zaman itu. Sebab itu selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Anas setiap kali dia lalu tepi kanak-kanak Anas Ibn Malik akan bagi salam. Assalamualaikum. Bagi salam. Bila Sayyidina Anas selalu bagi salam kepada kumpulan kanak-kanak. Tuan-tuan tengok ah, ini benda yang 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 kita salah buat, iaitu kita dengan kanak-kanak ni tiada nilai. Tidak dipandang. Berlainan dengan apa yang diamalkan oleh Rasulullah dan para sahabat. Bahkan sahabat saya pernah sebut satu ketika dulu Sayyidina Umar kalau jumpa kanak-kanak Sayyidina Umar akan berhenti. Dia akan minta kepada kanak-kanak tu dia kata tolong doa kepada Allah Subhanahu taala supaya Allah mengampunkan Umar. Kepada siapa Sayyidina Umar minta tuan? Dia berhenti dan jumpa kanak-kanak kerana Sayyidina Umar faham bahawa kanak-kanak inilah yang satu ketika dahulu kami melihat Rasulullah sering, -sering memuliakan mereka. Ras Tawaduknya Rasulullah, Rasulullah bergaul dengan mereka. Sehingga menyebabkan kanak-kanak ini membesar sebagai pahlawan-pahlawan yang yang hebat jiwanya kerana dahulu mereka rasa dihargai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu itu dia punya kesan ni tuan Dihargai oleh oleh Rasulullah. Sebab tu lepas Nabi wafat, Sayyidina Anas dia lalu tengok anak-anak ni dia bagi salam. Assalamualaikum. Jadi tabi'in pun nampak tabi'in tanya, "Wahai Anas, kami lihat setiap kali kamu lalu di tepi kanak-kanak, kamu yang bagi salam." Apa jawab Anas? jawab Anas. Jawab Sayyidina Anas. Dia katakan an Nabi yu bahwasanya ketika kami hidup dengan Rasulullah Nabi melakukan perkara sedemikian. Kita hari ini kalau umur 50 naik motor berselisih dengan siapa-siapa saja selama mana dia lebih muda daripada kita, ah jangan harap kita nak bagi salam. Dia kena hormat kita. Kita orang lama kawasan Kuala Kangsar ni. Semua orang kenal. Takkan saya nak pergi salam kat dia Ustaz? Ha, ni hari ni kita dengar. Tawaduk yang diajarkan oleh Nabi SAW. Ni yang Nabi ajar. Ha? Yang Nabi lakukan kepada kanak-kanak. Apabila Allah arahkan kepada Rasulullah untuk tawaduk. Dan Nabi arahkan juga kepada kita untuk tawaduk. Cuba lihat bagaimana Nabi SAW ketika uh, peristiwa fathu makkah pembukaan kota makkah pembukaan kota makkah ni berlaku setelah nabi berhijrah ke madinah tahun ke-8 maksudnya umur nabi waktu tu lebih kuranglah 61 tahun nabi bawa 10000 orang daripada makkah eh, daripada madinah masuk ke dalam kota Mekah tidak ada tentangan dan akhirnya nabi menawan kota Mekah setelah 13 tahun nabi diserang disakiti dihina di kota Mekah 13 tahun eh? kemudian nabi berhijrah ke Madinah orang Quraisy Mekah tidak berhenti untuk menyakiti Rasulullah dan memadam hidayah Islam tak berhenti Daripada tahun pertama Nabi sampai ke Madinah, musyrikin Mekah telah pun mula mengumpulkan duit. Mengumpulkan kekuatan ketenteraan untuk menyerang Madinah. Daripada tahun pertama sampai sampailah Rasulullah membawa jumlah tentera yang besar pada peristiwa pembukaan Kota Mekah. 13 tahun Nabi di Mekah kemuncak dakwah nabi ialah nabi keluar daripada kota Mekah dan berhijrah ke Madinah. Bagaimanakah nabi keluar daripada kota Mekah? Keluar daripada kota Mekah dalam keadaan rumah nabi dikepung oleh pembunuh-pembunuh upahan kerajaan Mekah Al-Mukarramah. Berpuluh-puluh orang kepung nabi. Kesemuanya pemuda-pemuda terkuat Quraisy ketika itu. Dengan satu tujuan membunuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kenangan Nabi di kota Mekah. Kenangan pahit Nabi di tanah tumpahnya. Nah, Nabi pun keluar daripada kota kota Mekah. Pergi ke Madinah. Belum selesai ketika Nabi sampai di Madinah. Quraisy masih lagi berdendam. Tahun pertama dia orang kumpul duit. Tahun kedua berlaku badar. Tahun ketiga berlaku Uhud. Tahun keempat berlaku perang sekian-sekian. Tahun kelima berlaku khandak. Begitulah. Sampailah tahun ke-8 tuan-tuan Nabi bawa jumlah tentera seramai, 10,000 orang. Allah memberikan Madinah kepada Rasulullah untuk Nabi menjadi Perdana Menteri Madinah. Kemudian Allah memberikan kepada Nabi kota yang kedua, iaitu Mekah Al-Mukarramah. Bagaimanakah keadaan Rasulullah ketika masuk ke dalam kota Mekah? Ini kita nak tengok cara ringkas. Nabi masuk Mekah macam mana? Sepatutnya Nabi masuk dalam keadaan yang mendabik dada. Nabi sepatutnya suruh semua orang Mekah beratur panjang di padang pasir dan dipancung ke semuanya. Kerana tidak ada rumah di Mekah kecuali hampir kesemuanya pernah menyakiti tubuh badan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kota Mekah. Akan tetapi bila Nabi masuk ke dalam kota Mekah, Negara kedua yang diberikan oleh Allah kepada Nabi saw. Kedua, kata para sahabat, kami melihat Nabi masuk sambil membacakan, Inna fatahna laka fathan mubinah. Kami ketengok ketika mana Nabi masuk ke tanah tumpahnya. Sahabat ingat bagaimana Nabi disakiti. Sahabat ingat bagaimana Nabi diusir. Sahabat masih ingat bagaimana tiga tahun Nabi dipulau, di pulau tidak diberikan untuk dibeli makanan dan minuman. Tiga tahun. Tapi Nabi masuk ke dalam kota Mekah dalam keadaan yang tawaduk. Berada di atas binatang tunggangannya. Nabi tundukkan kepalanya. Sahabat kata kami tengok Nabi tunduk. Hatta takad. Sehingga hampir-hampir kepala Nabi menyentuh belakang binatang tunggangannya punya tawaduk sedangkan ketika itu Allah memuliakan Rasulullah satu negeri yang ketika itu keseluruhan ahlinya memerangi Rasulullah satu negeri yang ketika itu tidak ada rumah kecuali menyakiti Rasulullah tapi Nabi masuk kembali ke dalam negeri itu dalam keadaan yang cukup tawaduk kata sunanah Sehingga kan kepala Nabi ni nak sentuh belakang binatang tunggangan Nabi. Punya tawaduk.